Assalamualaikum dan salam sejahtera uh, kepada semua pelajar-pelajar. So pada kali ini kita akan buat uh, 3D part modeling using SolidWorks untuk revision 1 ya. Eh. So part yang kita akan lukis adalah uh, dalam gambar yang di sebelah ya. Eh. Okay. Uh, kita buat kelas revision sikit untuk modeling SolidWorks eh. Saya rasa uh, student yang kelas section saya mungkin dah pernah lukis lah yang ni ya. Eh. So saya buat revision untuk uh, semua lah. Saya rasa dah tiga bulan ni mungkin awak pun dah tak ingat lah apa yang pakai SolidWorks apa semua kan. Okay. Kalau ada soalan uh, masuk dalam tepi uh, dekat chat box eh. Siapa nak respon nak cakap pun tak apa. Oh, on je mic boleh cakap. Bosan juga cakap sorang-sorang. Okay. Saya, okay. Saya pakai SolidWorks uh, 2019 eh. Mungkin um, awak solidworks tu 2020 ke Semua lebih kurang je lah Okay So Hari ni kita terus buat part modeling lah eh So untuk file New Okay Kita buat file new part eh So kita buat untuk part modeling lah uh, Assembly saya akan buat next session uh, Drawing ni adalah drafting lah Yang saya cakap tadi untuk drafting lah So part eh So kita buat part Okay Top Okay So interface macam biasa interface yang yang ada dalam ni kalau awak tengok eh so front plane top plane dengan right plane untuk kita start uh, sketch lah so untuk kita buat apa-apa 3D modelling kita mesti start dengan 2D modelling eh so 2D eh 2D modelling 2D 2D drawing lah so 2D drawing adalah seperti yang kalau awak tengok dalam gambar ni ha ya, ini adalah 2D drawing lah okey yang ni adalah uh, top uh, front dengan side view. Okay, so dimension dia akan macam ni lah. Kalau dalam ujian pun awak akan diberi soalan yang macam ni lah. So awak akan dapat 2D drawing, awak kena hasilkan 3D 3D model yang ni. Okay, kalau soalan dalam test pun dia akan macam ni. Kemudian awak akan buat drafting, which is awak akan prepare drawing, awak akan dapat balik drawing yang ni. Okay. So kalau kita nak sketch kita akan uh, dekat sini lah kita klik sketch eh. So, so untuk 3D modeling kita cover dua sajalah. Features dengan sketch eh. So ini sekali button sketch lah. Okay. So kalau untuk gambar yang tadi tu yang saya share tadi. So kalau saya lukis uh, untuk buat 3D modeling ni. Uh, tak ada satu cara yang rigid. Maksudnya kalau awak nak start dengan top plane pun boleh, awak nak start dengan front plane pun boleh, awak nak start dengan right plane pun boleh. Sebab tu kalau eh, awak tengok kat sini, dia ada top, dia ada front, dia ada right. And so dia, awak nak start mana-mana pun boleh. Based daripada drawing yang ni lah. Okay, nak start daripada sini pun boleh, nak start daripada atas pun boleh. Okay, kita cuba start daripada uh, front lah. Kalau saya, saya akan lukis dua section lah eh. So mungkin saya akan lukis yang pertama mungkin yang uh, yang tepi ni dulu. Okay, yang tepi yang ni, yang first and then yang kedua dan yang, ke yang ketiga lah. Boleh juga kita lukis, uh, ada banyak cara eh. So saya hanya tunjuk salah satu cara yang awak boleh pakai lah. So tak, tak ada betul tak ada salah eh untuk buat 3D modelling eh. Okay, contoh kalau saya bermula dengan front plane eh. So bila kita klik front, kita right click. Eh kita right click kita akan klik sketch eh. So ini adalah bob, bu uh, apa button yang selalu kita gunalah sketch ni untuk kita sketch. Yang ini untuk kita normalkan plane kita eh. So bila kita tekan sketch, so dia akan sketch lah. Dia akan dia akan upkan uh, front plane tadi which is normal tu kita punya view lah. Okay. So ini adalah dia punya reference point 00. Okay. So kalau kita start lukis uh, contoh untuk yang front plane ni uh, daripada front Eh? Okey, kalau awak tengok, awak boleh lukis satu line. Eh? Okey. Okay, satu line terus sampai sini. Okey, for example eh. Okey. Dan kalau awak nak bubur dimension, awak hanya klik smart dimension dan klik line ni. Dan dia akan keluarlah dimension dia dekat sini ya. Eh. Okey. Is slow sikit eh. So ini saya saya tak set lagi dia punya uh, dimension which is awak boleh set dekat sini eh. Set so, set tools uh, option. Okay. Tools option. Mm -hmm. And then document properties dimension eh. Okay. Hmm. So units eh units eh. Awak pilih units ambil MMGS eh. So millimeter gram second eh. So biasanya ini step pertama lah. Kalau awak nak buat uh, jawab exam nanti. Takut dekat awak punya laptop. Uh, setting dia adalah inch. So awak kena tukar MMGS dulu. Okay. So ada dekat tools. Saya ulang sekali lagi. Tools. Awak pergi dekat option. And then uh, awak tengok dekat units eh. Dekat document properties. And then units. So ada MMGS. Okay. So dekat sini dia akan terus tukar. Tadi tiga saja kan. Tiga inci kan. So sekarang dia dah jadi seratus. Seratus point empat enam mm eh. Okay. So kalau ni saya tukar. Contoh saya buat dulu tujuh puluh. Eh. Tujuh puluh. And then. Awak boleh juga lukis. Uh, construction line. Construction line ni. Dia takkan efek lah pada awak punya drawing. Saya suka pakai construction line. Eh? Construction line ni kita Guna dia sebagai reference sajalah eh. Reference untuk kita dapatkan uh, sebarang titik uh, ni eh. Contoh kalau kita pakai ni. Okay. Sekejap eh. Okay. Okay. Contoh kalau kita nak dapatkan uh, point yang ni eh. Center point yang ni kita tahu dia punya diameter adalah 12. Yang ni Uh, R dia adalah 14. So R dia tinggi yang ini adalah 14 eh. Okay. So kita boleh gunakan smart dimension. Dari sini ke sini adalah 14 eh. Untuk kita dapatkan point tu lah. Okay bila kita dah dapat ni. Kita boleh terus ambil dekat sini. Uh, okay kita write dulu. Kita boleh lukis uh, center point arc eh. Ataupun 3 point arc pun boleh. Eh, kita pakai center ni. Pergi. okey Kita pakai center point R eh. Kita pakai center point R. Ini sebagai center dia. Dan sini. Dan kita akan pusing eh. So dia akan terus touch ke sini. Okay. So kita tahu yang ni R dia adalah 14. Dan kita tahu dia ada bulat juga. Dia ada bulat diameter dia adalah 12. So kita boleh lukis kat sini. Kita boleh ambil ni. Kita lukis di sini. Okay, so ini adalah jejari dia bila diameter tadi adalah 12, so R dia adalah 6 eh. Okay, so kita lukis macam ni. And then kita boleh continue kita punya sketch. Okay, dia akan straight sampai ke sini. Okay, awak sketch dia dulu nanti baru awak bagi dimensioning dia eh. Okay, awak sketch dulu. Okay, hati-hati dengan point yang dia snap eh. Contoh kalau macam ni, dia dah snap center point eh. Tadi dia snap center point. So, kalau awak tak nak snap dia punya center point tu, awak undo saja eh. Awak boleh undo. Okay, kalau macam ni awak tengok eh, dia detect eh. Dia akan detect, dia, dia akan detect center point eh. Okay. Okay. Kita bagi dimension. Okay. Sini 10. Okay. And then kita ada tinggi yang ni 23. Okay. So kita tahu dia ada satu tip, satu Uh, panjang dia adalah 28 So daripada sini ke sini adalah 28 uh, Dimension awak kena pandai baca eh Kalau awak tersalah baca dimension dia akan salah lah Nanti kalau awak tengok uh, yang ini dia dah lari kan eh, Sebab kita belum bagi lagi dimension eh So biasanya dimension ni dia akan pergi kepada satu titik yang point yang ni lah Contoh kalau macam yang ni Kita buat balik uh, Dia memang akan lari eh dulu eh Okey, nanti dia akan betul balik eh. Okey, yang ni awak ni 12 Okey, 12 mm. Kenapa ada beza line hitam dengan line biru? Kenapa ada beza line hitam dengan line biru? Kita boleh jawab. Kenapa ada beza dekat drawing tadi line hitam dengan line biru? Boleh tulis kat chat. Kenapa kalau bila saya buat dimension ini, ada yang hitam ada yang masih lagi biru apa maksud dia okey ha okay, betul eh hitam kita dah full constraint eh hitam kita dah kita dah fix kita dah full constraint kalau biru kita belum full constraint lah eh kadang-kadang okay, kita pakai titik 00 ni eh biasanya orang akan dimensionkan dia based kepada titik 00 tapi ni untuk revision saja Uh, tak ada masalah lah saya rasa eh. So kalau macam ni ada juga lagi satu yang ke depan ni kalau kita tengok yang di depan ni. Depan ni saya tak lukis lagi. Awak tengok yang ini. So yang ini adalah R dia adalah 14 eh. So kita ada dimension dia dari sini. Sini maksudnya adalah 14. Okay 14 so tolak 70 ni adalah distance dia 70 tolak 14 so dia akan jadi 56 eh. Dia akan jadi eh. Distance dia. Okay ni akan jadi 56. Ha, okay, kalau tengok yang ni dia biru lagi, awak boleh tarik dia eh. Ha, awak boleh tarik dia sebab dia belum full constraint so awak boleh tarik dia. Eh. Okay, so kita ambil yang ni adalah sebagai uh, dimension dia 8 eh. Kita ambil distance dia, yang ni ke sini adalah 8. Okey, tinggi ni adalah 7. Okey, so tinggi ke atas adalah uh, 60. Tapi 60 dia sampai, kalau awak tengok eh, tinggi yang dimension yang ni, dia adalah 60 eh. 60 ni sampai ke atas ni. Sampai ke atas ni masuk dia yang curve ni lah. Eh, kita boleh lukis petak ni saja dulu pun tak ada masalah. So kita ambil yang ni, kita tahu uh, jejari dia adalah 14. Yang luar ni jejari dia adalah 14. So tinggi yang ni adalah 60 tolak 14 eh. So dia jadi 46. So dekat sini dia adalah 46. Eh. Okay, 46. Okay, so kita dah dapat dia punya first shape dia. Okay, kita rightkan saja. And then kita pergi kepada features. Eh. Features eh. Okay. Bila features. Kita boleh pusing dia. Okay. Cara untuk awak pusing. Adalah awak tekan uh, scroll pada mouse awak. Saya tak boleh nak tunjuk pula. Tapi awak tekan scroll pada mouse awak. Awak hold. Dan awak pusing. Eh. Untuk zoom in zoom out. Awak tekan. Uh, awak scroll saja. Uh, scroll ke bawah dia akan. Scroll ke depan dia akan zoom out. Awak scroll ke belakang ke ke arah awak dia akan uh, zoom in eh macam ni eh okey kalau awak nak normal tu awak tekan space bar awak tekan space bar dia akan keluar orientation macam ni awak hanya tekan up tu okey dia akan pergi balik pada tadi eh so ini adalah kita dalam sketch tadi so bila kita dah siap sketch kita keluar saja daripada sketch okey bila kita keluar daripada sketch kita akan masuk kepada features lah which is extruded boss extruded boss akan baca kita punya sketch 1 tadi Ha, uh, eh. So extruded boss dia akan baca kita punya sketch one. Awak boleh nak buat direction ni pun boleh. Nak buat direction sana pun boleh. Eh, So tak ada masalah. Eh. So kat sini awak ada nampak sikit. Okay. Uh, dekat sini adalah ni. Cuma awak uh, saya terlindung sikit dengan saya record loom ni. Eh, Nanti saya akan ni. ni. Okay kat sini adalah berapa dia punya lebar. Eh. Kalau kita tengok dekat sini. Lebar kita perlu extrude dia adalah 28 eh So kita extrude ke belakang 28 So kita just key in dekat sini 28 Okay 28 enter Okay right And then kita akan ada shape ni lah Kita akan dapat shape ni Okay this is the first shape Okay sekarang ni uh, Saya buat step yang banyak sikit lah Untuk bagi nampak awak recall kan Okay Okey, sebelum saya teruskan, clear tak sampai setakat ni? Apa-apa soalan? Cuba uh, kalau ada apa-apa soalan yang tak ingat ke apa benda ke? Boleh bagi tahu, boleh on mic and then uh, saya boleh stop dulu dan saya cuba jawab soalan setakat ni. Pun boleh top play. Okey, kalau clear saya proceed eh. Okey. Okey, sekarang ni kita nak lukis pula yang atas ni eh, yang bulat ni. Kita nak lukis yang bulat ni. Kalau kita tengok daripada top view macam ni lah. Okey. So kita kena, kita boleh pilih dekat sini pun boleh. Top plane pun boleh. Awak nak pilih dekat surface ni pun boleh. Okay, bila kita nak sketch, kita boleh pilih surface macam ni pun boleh. Kita right click, kita sketch. Eh, pun boleh, tak ada masalah. Kalau kita pilih plane yang macam ni, kita akan start lukis dia daripada bawah, daripada dasar dia. Sebab top plane ni berada dekat bawah lah. Okay saya cuba ajar awak kalau awak nak letak kat sini eh. Kalau awak nak sketch daripada atas ni, awak hanya right click, awak sketch. Awak klik sketch and then awak klik space bar, awak akan up. Okay, dia akan up view kepada top view. Okay, kita klik sketch and then kita ambil center line eh. Center line ni adalah kita nak dapat dia akan auto detect eh mana center line kita. Okay, so sama step macam tadi. Kita Uh, lukis satu center point arc which is daripada point sini ke sini sampai ke sini. Okay. Okay. Yang ni kita tak boleh jadi dia solid lagi. Kenapa yang ni tak boleh jadi solid lagi? Kita nak dapatkan shape ni. Tapi kenapa dia tak boleh dia solid lagi? Kita tak boleh solidkan dia lagi. Cuba jawab lancet. Extrude dia. Sebelum saya, kalau dengan line ni saja kita cukup tak nak buat dia, kita nak extrude dia. Boleh ke tidak? Okay. Good eh Syafiq. Okay. Garisan tak complete lagi. Okay. Garisan tak complete lagi maksud dia dia belum satu close counter eh. So awak kena tutup dia dulu jadikan dia satu sketch yang close con close uh, close counter eh. Uh, kalau awak tengok dia dah jadi hitam eh. Okay. Okay bila awak dah dah siap line ni awak exit sketch. Okay awak pusing dia akan jadi macam tu eh. Okay awak akan pilih features extruded boss. Okay, uh -huh. awak bila klik yang sini dia akan tukar direction. Nampak eh? Bila awak klik sini dia akan tukar direction. Okay, yang tadi kita pakai blind. Blind ni bila ni kita masuk dimension, uh, dimension lah berapa jauh kita nak eh? Kita boleh pakai yang lain. Kita boleh pakai up to next. Up to next ni dia akan baca surface yang next one. Okay, macam ni. Up to next. Awak tengok. Okay, awak boleh pilih up to surface eh? Up to surface awak klik kat sini. Awak klik surface yang bawah ni sebab kita nak extrude sampai bawah ni awak klik sini. Okey ha. So dia akan extrude sampai bawah tu. Awak tak perlu pun nak tahu dimension dia. Okey. Right. So awak klik yes And then awak dah siap. Ya ada one. Okey, awak dah dapat that shape. Okey. And then uh, the same thing goes untuk yang belah sini, untuk yang ni. Eh, yang ni sama juga. Kita nak lukis juga dia semicircle eh. Yang ni kita nak lukis dia semicircle. So, kita boleh pergi kepada. Uh, sekejap eh. Okey, kita boleh pergi pada surface ni. Klik sketch. Kita space bar and then kita up. Okey, so kita dapat pandangan daripada uh, side dia lah. Okey, so kita sketch center line. Saya suka pakai center line eh. Okey, untuk dapat ni adalah center line. Okey. Center line ni tak apa dia tak incomplete pun tak apa eh Sebab center line dia tak refer sebagai satu line yang solid lah Untuk bila kita buat uh, 3D model So kita ambil ni center Kita sketch sini Okay dan ke sini okay And then kita ambil line Dia akan yang ni eh Okay so dah settle Kita right lah, now eh Escape okay And then features as rooted boss. Dia akan terus detect eh. Okay. Uh -huh. Kita tukar direction. Dan kita pilih uh, up to surface eh. Up to surface. So kita select surface ni. So dia akan sampai kat sini saja. Okay. So dah hampir siap. Kita punya parts. So sekarang kita kena buat lubang. Okay. Kalau awak tengok tadi. Uh, saya saja lukis dengan step yang banyak lah. Okay. Uh, kalau awak tengok tadi dekat sebelah sini dia lubang juga kan Tapi saya tak pakai extruded cut pun So saya lukis dia satu-satu dalam sketch yang dekat sini Okay uh, Macam mana saya nak hide ni eh Okay dalam sketch ni dia ada sketch dia eh? Uh, Sekejap eh Tak boleh nampak tak apa nanti saya ni lah Okay dekat sini saya lukis dia sekali tadi eh Kalau awak tengok kat sini uh, eh kalau kalau awak tengok kat sini sepatutnya dia boleh keluar sketch eh tapi sebab dia ada button yang ni saya tak boleh nak nak hide dia punya ni. Oh saya boleh ni. Sekejap saya restore sikit. Saya kecilkan sikit view ni. Haa ah, okey right. So kalau awak tengok ni kalau ini adalah boss extrude yang pertama. Yang extrude pertama kita buat. Kalau kita nak tengok sketch dia kita buka tree ni kita akan nampak sketch dia. So ini adalah sketch yang pertama. So kalau awak tengok saya buat sketch yang pertama ni saya lukis terus bulat ni. So dia akan baca bulat ni sebagai satu lubang lah. Yang luar ni dia akan baca sebagai satu solid lah. Okay. Awak boleh juga nak edit setiap sketch kalau awak nak tukar dimension. Uh, awak buka saja tree ni. Okay yang ni yang step yang kedua tadi. Yang ni yang ketiga tadi eh. So awak tekan sketch ni awak right click awak edit sketch. Okay awak edit sketch kat sini and then awak up awak boleh edit balik dimension ke apa semua bentuk yang awak rasa tak betul lah. Okay. So untuk extruded cut tadi, untuk extruded cut, okay saya ajar satu function lagi which is kita buat mirror eh. Okay kita nak sketch yang belakang ni dulu eh. Kita sketch yang ni. Oh silap. Sekejap eh. Okay. So awak select surface ni. Awak right click and then awak click sketch. Then up eh. Okay. And then kita sketch satu center line daripada sini sampai ke bawah. Okay. Kalau awak tengok uh, apa yang dia lukis ada banyak reference point lah eh. Sekejap saya, saya buat dulu center line dia supaya memudahkan kita. Okay. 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 Kalau awak tengok dalam drawing ni dia ada distance dia antara center sini ke sini adalah 20 eh. So yang ni R dia adalah 6 eh. Okey. Okay. So sebab tu kita gunakan a uh, center line tadi eh center line ni so kita tahu distance yang ni ke sini adalah 20 eh so kita masukkan 20 Sekejap, ada soalan ah okay hmm uh -huh. okay so ni kita tahu distance dia ada 20 kemudian r dia adalah 6 so kita buat zoom sikit kita ambil center point. Okey, sini, ke sini dan ke sini. Okey. Dan kita boleh masukkan dia punya R dia kat sini adalah 6. Enter. Okey. Dan yang di bawah ni pun awak boleh buat dia. Ambil dia setengah. Sini. Sini. Okey. Masukkan value R dia 6. Okey. Enter. And then awak sambungkan line. Eh, sambungkan line daripada point sini ke sini. Okay. Yang sebelah sini kita tak perlu nak lukis lagi eh. Kita pakai function mirror. Sekejap eh. Okay. Function mirror ni kita dah ada reference line yang tengah-tengah ni. So kita tengok kat sini kita mirror entities. Okay. Kita select apa yang kita nak mirror kan eh. So kita select yang ni. Yang ni dengan yang ni. Okay. Mirror about ni adalah paksi dekat mana kita nak mirror eh. Dia akan copy kan. So kita akan ambil center line ni. ah ha, Awak tengok so dia terus jadi satu bulat. Okay. So tak perlu lukis dua kali dia boleh mirror. Macam yang tadi pun kalau awak lukis yang lengkuk enam tu pun dia boleh mirror juga. Tapi tu tak susah so boleh ni kan. So awak right saja Dia akan jadi satu complete shape lah. Okay. Bila dia dah jadi satu complete shape awak hanya perlu bagi dia dimension lah. Okay. Dia akan bagi R dia enam eh. Alright. aha So, yang ni pun sama eh. Bagi saja dia dimension. Okay. Okay. So, yang ini awak keluar saja daripada sini. And then masuk features. Awak extrude cut. Dia akan baca yang tadi. So, extrude cut. Uh, ni dia akan potong lah. So, blind ni dia akan uh, ikut dimension. Ni, ni through all ni dia akan ni lah. Okay. Yang ni direction dia. Kejap eh saya tengok direction. Okay. Ni up to up to next. Ha. Kalau awak letak up to next, tengok, dia akan baca surface yang seterusnya. Kat situ eh. Okay. So, right. Okay, right. Okay. So, kita ada lagi satu lubang kan. Satu lubang dekat sini. So, kita ni kita sketch. Okay, dia tak ada masalah eh. Sebenarnya kalau nak lukis awak klik kat sini, saya lebih senang Uh, ikut surface sebab kadang-kadang ada student dia tengok oh lubang ni dekat atas ni ya cik so saya nak sketch kat sini ah, uh, tak ada masalah lagi senang macam tu kalau awak faham dekat mana surface dia Okay, sebab kalau awak klik plane awak klik top plane dia akan baca kat bawah dia takut awak akan jadi confused bila awak right click awak nak sketch awak up Okay Bulatan tu tetap ada eh. Bulatan tu tetap ada tapi dia berada dekat bawah. Sebab awak tengok kalau awak pusing, top plane tu dia berada dekat bawah ni. Ha, eh? Takut awak confuse saja. So kalau awak tak nak confuse, kalau awak ni awak lukis saja pada surface yang awak nampak. Okay, sketch. Aha, uh -huh. and then awak ni. Okay, bila awak buat satu center bulatan, eh, yang ni kadang, kadang dia boleh detect eh. Ha, bila awak move ke Z awak kepada ni, dia boleh detect center bulatan ni. So awak boleh buat circle terus. Okay, dia punya radius dia adalah 6. Okay. Okay. Just buat smart dimension. Dimensionkan dia. Okay. And then keluar terus features. Uh, Extrude the cut. Okay. Extrude the cut. Uh, up to next eh. Up to next. Okay. So dia akan potong sampai bawah eh. Okay. So dah siap. Satu part yang pertama eh. Untuk sekadar short revision kita. Okay. Right. So setakat ni saya review dulu. Uh, saya buat revision untuk yang part modeling ni. Okay. Saya ada Google Classroom eh. Untuk kelas saya. Section saya. Err. Uh, tapi saya boleh share lah. Nanti saya akan figure out macam mana saya boleh share soalan untuk sesi yang seterusnya. Jadi sekian sahaja uh, untuk kelas revision 1 3D part modeling using Solidworks. Terima kasih.